Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Diela di sini. Apa khabar anda hari ini? Moga semuanya sihat-sihat selalu. Bagi yang baru bertandang ke channel YouTube saya, jangan lupa di subscribe dulu ya. Okey, di video kali ini saya akan tunjukkan cara mengait granny square yang simple seperti begini. Okey, seperti biasa bahan yang diperlukan untuk mengait adalah benang, jarum kait serta gunting. Untuk benangnya saya gunakan benang NONA, kemudian saya gabungkan dengan benang mix color milk cotton yang begini . Okey, untuk jarum kaitnya pula saya gunakan jarum yang bersaiz 2.75 mm. Okey, jom kita mulakan. Pertamanya kita gunakan benang yang berwarna brown ni sikit . Okey, kita buat magic ring terlebih dahulu. Seperti biasa magic ring seperti begini. Kemudian kita buat double crochet sebanyak 12 ya. Kita buat chain dulu 1 2 3. Ini dikira 1 ya. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okey, kemudian kita tarikkan benang supaya dia kemas. Kemudian kita slip stitchkan di 3 chain yang awal. 1 2 3. Kemudian kita matikan benang terpotong di sini. Kemudian kita tukarkan benang kepada benang yang warna kuning ya, mix color yang warna kuning. Kemudian kita ikat dulu. Seterusnya kita slip stitchkan dulu gini. Kemudian kita buat chain 3, 1 2 3. Kemudian kita di lubang yang sama kita buat double crochet, kemudian kita kaitkan begini ya. Kemudian chain 1 di lubang seterusnya kait double crochet tapi tak habis ya. Kemudian kait lagi sekali, kemudian baru kita keluarkan benang habis. Chain 1. Seterusnya buat lagi double crochet tapi tak habis ya. 1, kemudian kait lagi sekali, kemudian baru kita keluarkan habis. Chain 1. Okey, lubang seterusnya lagi chain 1. Okey, kita buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis kait satu keliling, ada 12 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kemudian kita kait slip stitchkan di sini ya. Okey, seterusnya
kita stitch di sini, kemudian kita buat 3 chain, 1 2 3 seperti tadi. Kita buat double crochet tapi tak habis setengah seperti ini okey. Di dalam satu lubang ni kita buat 4 double crochet tapi double crochetnya half saja. Begini, kait lagi dan kait lagi, 1 double crochet, kemudian baru kita keluarkan semua, kemudian chain 3, 1 2 3, kemudian seterusnya kita buat lagi di lubang seterusnya 4 double crochet gini, kemudian kait lagi 2, kait lagi 3 dan kait satu lagi 4. Okey, kemudian baru kita keluarkan semua. Okey, seterusnya 2 3 4. 2 2 3. Okey, seterusnya lagi kait 1 2 3 4. Okey, seterusnya kita keluarkan semua 6. Okey, kemudian kita buat sehingga habis satu keliling Okey, bila dah habis kita slip stitchkan di sini Okey, seterusnya kita matikan benang dan kita potong sini. Kemudian tukar lagi benang. Kemudian slip stitchkan dulu. Okey, kita buat chain sebanyak 4. 1 2 3 4. Kemudian kita buat treble crochet sebanyak 2. Okey, kemudian chain 2, treble crochet lagi di lubang yang sama. 2 satu lagi treble crochet, kemudian chain 2, seterusnya buat 3 double crochet lubang seterusnya, 1 2 3, 2 chain, 3 double crochet, 1 2 3, chain 2, kemudian lubang seterusnya buat treble crochet, 1 treble crochet lagi, chain 2, treble crochet lagi di lubang yang sama. Kemudian 2 chain, double crochet sebanyak 3 di lubang seterusnya. Chain 2. Okey. Di penjuru ni kita buat treble crochet sebanyak 4 diselang dengan 2 chain Okey, kemudian kita buat sehingga habis satu keliling.
Okey, bila dah habis satu keliling, kita slip stitchkan di 4 jenis awal. 1, 2, 3, 4. Okey. Kemudian kita matikan benang dan kita potong di sini. Okey, beginilah kejadiannya. Kita boleh cantumkan dia, kemudian kita boleh buat macam-macam. Boleh kita buat ya. Sebab bunganya tak timbul. So, sesuailah untuk kita jadikan alas meja ataupun apa-apa yang kita suka Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.